sambung Okey. mari kita lihat soalan nombor 2 raja 2.1 menunjukkan proses pembagian sel yang berlaku pada sel P dan sel Q Okey. proses pembagian sel yang berlaku pada sel P dan sel Q okay. mari kita lihat sel P dan sel Q Eh, boleh tak pelajar kenal pasti apa jenis pembagian ini? Sel P ini pembagian apa? Kalau sel Q ini adalah meiosis. Okey meiosis eh. Kenapa meiosis? Kerana Okay, meiosis eh sel q mengalami meiosis okay. sel p mengalami apa okay, mengapa sel p sel q mengalami meiosis sel q mengalami meiosis kerana kita kita boleh nampak di sini eh kita ada kromosom homolog okay, kita ada kromosom homolog sedang mengalami apa? Dia sedang mengalami pindah silang. kan Nampak eh di sini. Berlaku proses pindah silang. Okey. Di mana semasa proses pindah silang maklumat genetik ditukarkan dari satu kromosom homolog ke satu kromosom homolog. Ataupun uh, uh, kromatik tak kembar. Ini kita panggil kromatik tak kembar. Kromatik tak kembar dia bertukar. Okey. Ini sel Q mengalami miosis. Bagaimana dengan sel P? Sel P dia mengalami apa? Sel P mengalami mitopsis eh. Sel P mengalami mitopsis. Okey, mari kita lihat soalan dia. Nyatakan fasa pembahagian sel P dan Q. Okey, sel P apa fasa dia? Apa fasa pembahagian sel P ni? Kita dapati kromosom sudah tersusun di sata katulistiwa. Okey, dia dah tersusun di sata katulistiwa. Okay, ini sata katulistiwa. Lepas itu, kromosom pun sudah bercantum dengan apa bercantum dengan gentian gelendong ini adalah gentian gelendong gentian gelendong ni sudah bercantum kepada sentromier jadi okay, kalau kita tengok bahagian tengah kromosom ni di bahagian tengah kromosom ya okay, bahagian tengah kromosom kita panggil dia sentromier okey sentrom sentromier okey sentromier okay, sentromia sentroma ok sentroma ok, kita panggil dia sentroma so ini Okey, So ini adalah sentroma. So kita dapati gentian gelondong sudah sudah bercantum kepada sentromia. Sentromia, sentroma kromosom. Okay. Dan uh, gentian gelondong ni datang dari mana kelas? Apa yang menghasilkan gentian gelondong ni? Okey, apa yang hasilkan gentian gelondong ni? Gantian ke kelendong. Ni gentian kelendong. Tapi asyik ke kan gentian Gantian Gentian gelendong ni datang daripada sentriol. Ini nampak tak? Yang ni adalah yang ni. Benda ni adalah sentriol eh. Sentriol ni dia berpasangan eh. Okay, berpasangan. Dan dia akan berada di kutub sel. Okay, ini adalah sentriol. ini adalah sentriol. So sentriol peranan dia adalah untuk menghasilkan apa peranan dia? peranan sentriol menghasilkan gentian gelendong. Dan gentian gelendong ni akan bercantum kepada sentrom sentroma kromosom. Boleh? Kelas? Mengapa saya nak tekankan benda ni? Kerana Apabila sentriol gagal menghasilkan gentian gelendong dan ini boleh menyebabkan okay, apabila sentriol gagal berfungsi ataupun gagal menghasilkan gentian gelendong dan ini akan menyebabkan gentian gelendong tu terdapat dapat melekat kepada sentromer kromosom apabila dia tak melekat pada sentromer kromosom dan fasa seterusnya adalah anafasa di mana kromosom ni akan dipisahkan. Di sini kita ada kromosom kromosom yang sudah mengalami replikasi. Okay, kromosom ni terdiri daripada dua kromatid beradik. Okey. Macam ni eh pelajar. Kromosom ni ni kita panggil kromosom eh. Betul kita panggil kromosom. Tapi kalau kita ambil separuh, separuh eh, kita ambil separuh. Separuh separuh sini dengan separuh yang sebelah sana. okey, Okay. Kita okay. separuh satu, separuh satu, separuh dua. Yang separuh ni kita panggil kromatik. okey, kromatik. Full kromosom. Separuh kita panggil kromatik. Ini kita panggil kromatik beradik. Atau dalam bahasa Inggeris kita panggil sister kromatik. Okay. So kromos, sister kromat, ni atau kromatik beradik ni perlu diasingkan. Macam mana nak asingkan? Perlukan bantuan gentian gelendong. So gentian gelendong dia akan melekat kepada sentromia. So dia ada nampak tak? Dia ada dua gentian gelendong eh. Satu yang dari atas. Okay, satu yang dari atas. Satu yang dari bawah. So dia akan melekat kepada sentroma. Dan apabila pergi ke fasa seterusnya iaitu anafasa. Semasa anafasa apa berlaku? Okay, semasa anafasa Okay, semasa nafasah, satu di A eh. Semasa nafasah, Okay, apa akan berlaku? Romati beradik ini akan berasingan. Dia akan bergerak ke kutub bertentangan. Okay, dia akan bergerak ke kutub bertentangan. Maka, kromosom ini dapat dipisahkan. Kalau tidak, Katakan gentian gelondong tidak membentuk. Yang bagian atas tak bentuk katakan ini tak ada. Gentian gelondong atas tak ada. Ada eh? Katakan kita tak ada. Eh okay, no. Okay, tak ada eh? Apa akan jadi? Bawahnya ada. So, apa akan jadi? Nanti kromosom ni akan bergerak. Okay, kromatik beradik ni, ada dua kromatik beradik kan? Dia akan pergi ke bawah. Atas tu tak ada. Nanti sel yang terbentuk di atas, kurang kromosom. Sel yang terbentuk di bawah, kromosom dia lebih banyak. Ada lebihan satu kromosom. Apa nama keadaan ini? Kalau kita dapat kalau anak yang bilangan kromosom dia imbalance, tak balance. Ini kita panggil apa? Apa nama keadaan ini? Ini kita panggil tak disjungsi. Okay, tak di, disjungsi. Okay, saya tetapkan di bahagian komen ni. Eh. Raja boleh lihat pada bahagian komen. Ini kita panggil dia tak disi, okay. tak disjungsi, okey, tak disjungsi. Atau non disjunction. Kalau dalam bahasa Inggeris non disjunction, tak disjungsi. Apa apakah kesan tak disjungsi ni? Tak disjungsi ni boleh menghasilkan. Kalau kalau dalam meiosis, meiosis ni untuk membentuk gamet eh nanti boleh hasilkan gamet yang kurang kromosom atau lebihan kromosom. Nah, ini akan menyebabkan mutas, mutasi kromosom. Nanti anak boleh dapat kromosom yang kurang atau lebih daripada normal. Kita normal berapa kromosom dalam kelas? Pelajar kita berapa kromosom normal? Kita manusia yang normal ada berapa kromosom? Mohon pelajar respon. Belajar? Come on. Semua senyap je. Normal berapa kromosom? Kita normal ada 46 kromosom eh. Kita ada 46 kromosom. Okey. kita teruskan. Okey, balik ke soalan. Nyatakan fasa pembahagian sel P. Ini fasa apa eh kelas? Ini fasa apa? Ini adalah kalau macam ni di mana kromosom tersusun di satu katulistiwa kita panggil dia metafasa. So ini adalah metafasa. Okay. Okay, bagaimana dengan Q pula? Q pun dia tersusun di sata katulistiwa. Tapi macam mana nak bezakan? Ini ini adalah metafasa juga, tapi ini metafasa satu. Untuk sel Q, ini adalah metafasa satu. Okay, metafasa satu, meiosis. Manakala untuk sel P, ini adalah metafasa mitosis. Pelajar boleh tengok jawapan. Tengok sini. Ha, jawapannya adalah untuk sel P, metafasa. Untuk sel Q adalah metafasa satu. Boleh, eh, pelajar? Guys, are you with me? Semua senyap je. Semua bagi thumbs up. Boleh, Tolong bagi thumbs up supaya saya tahulah you, you all are All of you are with me eh? Ada tak? Bagi thumbs up Semua senyap Jangan malu-malu jangan Pelajar Tolong bagi thumbs up ke tepukan ke Tahu kan macam mana nak guna ni ah, Brian ada bagi Terima kasih Javis ah, Terima kasih Okay Yelah mungkin penat-penat kemas rumah ke kan, kemas bilik kan, dana, dana raya. Itulah eh. Kita pun jangan lupa periksa eh. Okey baik. Kita teruskan. Ini kira soalan senang eh kelas. Ini A ni, ini adalah soalan senang eh. Ini soalan senang. Okey. Okey mari kita lihat seterusnya. Salpi. Salpi. Sel P menjalani pembagian sel sebanyak tiga kali berturut-turut. Berapakah bilangan kromosom yang terhasil pada setiap sel anak? Okey. Sel P. Tengok sel P. Sel P ini dia mengalami pembagian secara berturut-turut tiga kali. Maksudnya dia lepas pembagian ini, ini pembagian satu. Lepas tu dia pembahagian dia bagi lagi jadi untuk pembahagian kedua. Lepas tu untuk pembahagian yang ketiga. So dia bagi tiga kali lah. Okay. Agaknya bilangan sel anak tu ada berapa kromosom? Di sini kromosom, bilangan kromosom pada sel P ni berapa eh kelas? Sel P. Asalnya kromosom dia berapa? sel P kromosom dia berapa asal dia? Sebelum dia mengalami replikasi. Berapa kromosom? Asalnya ada 4. So kalau sel mengalami mitosis, bilangan kromosom dia kekal sama. Tak kisahlah dia mengalami berapa kali mitosis pun, dia masih kekal sama. So di sini, jawapannya apa kelas? Jawapannya adalah 4. Okay, jawapannya adalah 4. Okay. Ini jawapan dia 4. Okay. So senang. Tapi kalau sel Q, boleh tak sel Q mengalami mitosis berterusan secara tiga kali. Ha, ini katakan soalan kebat. Sel Q mengalami mitosis secara berterusan tiga kali. Boleh tak kelas? Eh, tak boleh eh. Kalau sel Q ni dia mengalami mitosis dia akan menghasilkan anak selana. Berapa selana dihasilkan? Dia akan hasilkan empat sel anak. Dia akan hasilkan empat sel anak. Dan setiap sel anak ni akan ada dua kromosom sahaja. Okay. Manakala untuk sel P, sel P pula, dia akan menghasilkan dua sel anak. Dan setiap sel anak tu akan ada empat kromosom. Dia sama seperti induk. Manakala untuk sel Q, dia akan menghasilkan empat, selana, empat sel anak, empat sel anak, tetapi setiap sel anak ada dua kromosom saja. So lepas tu dia tak mengalami meiosis lagi. Okay. So pelajar kena jelas lah. Okay mari kita lihat yang Pendedahan kepada sinar radiasi telah eh, sinar radiasi telah menyebabkan mutasi berlaku semasa proses pembahagian sel Q. Mutasi tersebut telah menyebabkan bilangan kromosom pada seseorang individu berkurang. Ha, tengok di sini. Mutasi menyebabkan bilangan kromosom berkurangan. Okay. bilangan kromosom tu berkurangan. Namakan jenis mutasi tersebut mutasi ni ada ada dua jenis, dua jenis eh. Satu adalah mutasi kromosom. Okey. Satu lagi adalah mutasi gen. Okay. So kita ada mutasi kromosom, okey. Berapa semua mutasi gen? So kita kita ada dua jenis mutasi. ini nah, pelajar kena ingat. So yang ini kalau dia melibatkan pengurangan bilangan kromosom, ini mutasi apa kelas? kromosom ke gen. Mohon pelajar respon? Kalau dia melibatkan bilangan kromosom, okey dia melibatkan bilangan kromosom eh. Dia tak mengubah Okey, dia meng, dia mengubah bilangan kromosom. Okay, bilangan kromosom dia berubah. Ini mutasi apa? Jadi okay, sama ada mengubah bilangan kromosom, sama ada mengubah bentuk kromosom, bentuk kromosom dia berubah atau merubah, mungkin bahagian kromosom tu berubah atas tukar dengan bawah ataupun sebahagian kromosom tu terputus. Itu dikira apa? Kromosom apa? I mean, mutasi apa? Mutasi kromosom ataupun mutasi gen? Jadi okay, itu adalah mutasi kromosom. Okey. terangkan. Pelajar kena terangkan mengapa ini adalah mutasi kromosom. Kalau mutasi gen macam mana kelas? Mutasi gen dia akan ubah pada gen. Okey, gen. Gen itu apa? Gen itu adalah sebahagian daripada DNA eh. Kita ada DNA. Tahu kan DNA? kita ada DNA. Okay. kita ada DNA. Sebahagian daripada DNA adalah gene. So, bila, okay, apa yang membentuk DNA ni? Yang membentuk DNA adalah apa? Nukleik asid, eh? Nukleik asid. Okay, nukleik. Saya tulis NA, eh? Nukleik asid. So, nukleik asid akan membentuk DNA. So, bila susunan pada nukleik asid ataupun kita boleh cakap base lah, susunan base. Okay, base. B, eh. Susunan pada base dalam DNA berubah ataupun ada uh, ada nukleik asid itu hilang, nah, dia akan menyebabkan mutasi gen. Tapi yang ini bukan mutasi gen, yang ini adalah mutasi kromosom. Kerana dia melimpahkan bilangan kromosom. Apa jawapan dia? Okay, jawapan dia mutasi kromosom betul tak? Eh? Okay, tengok di sini. Gantian gelendong gagal berfungsi ketika anafasa satu ataupun anafasa dua. Okay akan ha, gelendong kelondong gagal, gagal berfungsi ketika anafasa 1 dan anafasa 2. Kromosom homolog, jadi okay, kalau anafasa 1 kita panggil dia kromosom homologlah eh, kromosom homolog. Tapi kalau anafasa 2 kita cakap apa? Kromatik kembar. kena betul lah, jangan salah eh. Kalau anafasa 1 kromosom homolog. Kalau anafasa 2 kromatik kembar. Apa jadi? Mereka gagal berpisah. So kalau gelondong tu gagal berfungsi maksudnya mungkin dia terbentuk ataupun aa, dia punya gelondong tu cacat dan ini boleh menyebabkan kromosom homolog pada anak fasa satu ataupun kromatik kembar pada anak fasa dua gagal berpisah. Ini kita panggil apa? Keadaan ini kita panggil disjungsi. Ha, tadi saya ada cakap eh tak dijungsi. Dia sama maksud dengan ni. Tak dijungsi berlaku apabila kromosom homolog gagal berpisah semasa meiosis satu. Anak 1, satu 1, sama eh. Anak, anak, anak fasa satu dalam meiosis satu lah eh. Lepas tu kromatik kembar gagal berpisah dalam anak 2, dua dalam meiosis dua. Apa kesan dia? Salah anak mempunyai bilangan kromosom yang tidak normal. Ataupun Dua puluh dua Dan kalau seseorang tu dapat dua puluh dua Dia boleh mendapat sindrom tunnel. So maksimum dua markah. Okay. So tak, tak ada masalah katakan pelajar. Dia uh, skip katakan dia tulis point satu. Lepas tu dia tulis point tiga. Uh, Maksudnya boleh dapat markah. Walaupun dia tak ada point dua. Tak ada masalah. Okay. Okey kelas takkan ni okey boleh tak?